dah 3 semester dah macam tu, orang macam mungkin duduk dekat rumah kan, selesa kan. So tak apalah, nak buat macam mana kan, kita proceed je. Okay, so first topic saya nak bagi you kefahaman mengenai construction project life cycle. Construction project life cycle. So dia sangat berkaitan dengan kita punya topik, kita punya subjek ECM 442. So the construction project life cycle, okay, it started from the conceptual stage. Conceptual stage. Okay. So in the conceptual stage, okay, ni saya tak pakai slide lah. And just apa nama, nak brief you and what is the dekat mana peranan BQ ni, and dekat mana peranan build civil engineering quantities and estimation and all your subject related to civil engineering and civil engineering world. And okay, you start from conceptual stage. And so the conceptual stage where the client, so the client, so this is one of the parties in the construction project, and we call client lah. And client ni tak kisahlah daripada government and daripada pihak swasta dan sebagainya. So dia ada needs, and client ni dia ada needs to create a project. Maksudnya dia nak kena buat project tu disebabkan oleh keperluan syarikat dia lah. Dan keperluan syarikat dia nak buat bangunan ke, nak buat infrastruktur ke, nak buat macam-macam. Kalau JKR tu dia punya peranan dia nak provide infrastruktur untuk kemudahan rakyat lah. And so dia punya keperluan dia untuk nak buat, nak katakan nak buat bridge, nak buat jalan dan sebagainya kan, untuk klien-klien komersial kan, contohnya company-company Sime Darby dan sebagainya, Sime Darby, company-company construction property dan sebagainya, dia nak buat rumah kan, dia nak buat high rise building untuk keperluan company dia untuk menjana profit. So klien ni dia ada needs. So bila dia ada needs ni, dia akan katakan nak buat bangunan lah, senang cerita nak buat bangunan. So klien ni dia akan melantik arkitek. Ataupun arkitek ni sometimes dia propose kepada klien. Sometimes dia propose to the client. And what is the, orang kata dia punya bangunan tu, rupa bentuk bangunan tu macam mana, nak buat bentuk bulat, petak, segitiga dan sebagainya lah. Dia akan propose and to the client, and what is the concept of their buildings. So when the client orang kata agreed, so bila client ni dah agree, dia akan lantik pula the engineers lah, kan, engineering consultant, dia panggil engineering consultant. Engineering consultant ni, kan, so where we came, the next stage we call engineering and design. Okay, the second stage, this is hanya brief, actually banyak lagi dekat dalam conceptual stage ni, kan. The second stage is engineering and design. Okay, so between first stage and second stage ni, dia akan buat lah all the feasibility study, and dia akan buat all the feasibility study, and what are the feasible, adakah projek tu feasible untuk prospek masa depan, maksudnya boleh menjalankan projek tu ke tak, kan. Dia akan buat di peringkat awal lagi, kan. Apakah impact, dia akan buat traffic impact assessment, traffic impact assessment, kan. Apa bila siapnya projek tu, and what are the impact for traffic, and of course traffic akan jadi banyak. So bila traffic akan jadi banyak, they need to provide extra lane untuk ataupun access road and access to their buildings, and so dia akan buatlah all the TIA and then EIA, environmental impact assessment, kan. Semua ni nak kena submit kepada pihak-pihak yang terlibat lah. EIA ni nak kena submit kepada apa nama, Jabatan Alam Sekitar dan sebagainya, kan. Dan juga pihak PBT yang lain dan yang terlibat untuk projek tu lah. And kalau bangunan tu nak didirikan dekat Shah Alam, PBT dia ialah Majlis Bandaraya Shah Alam, kan. Sometimes PBT ada 8 PBT dalam satu tempat,
kan, disebabkan oleh kawasan yang you nak develop tu terlampau besar. Dan macam dekat Selangor ni, and especially dekat Malaysia lah, sorry to say lah, kan. Majlis Daerah Shalam, Majlis Daerah Kuala Selangor, Selayang, kan, sampai ada 5 PBT dalam satu projek, which is menjadi sangat sukar untuk pihak konsultan untuk liaise dengan semua PBT-PBT ni lah, kan. So you have to be ready lah, kan, to become an engineer, kan. Bukan nak, tapi kita nak make aware of this. Maksudnya engineering consultant ni, kan, dia kena liaise with all this orang kata pihak PBT, dan untuk mendapatkan orang kata kebenaran, kan, kebenaran merancang dan sebagainya. Dia actually banyak lagi dia punya proses, kan. Ni saya nak bagi just a brief. KM is stand for kebenaran merancang, ataupun in English we call development order, and development order from the local authority. Itu satu pihak pihak berkuasa tempatan lah, PBT, and ataupun dalam English we call local authority lah, and local authority, and jabatan tanah dan galian, jabatan kerja raya pun terlibat juga, yelah, of course lah, and jabatan kerja raya kalau melibatkan you punya pembangunan tu akan melibatkan akses kepada dia punya jalan, of course lah, kebanyakan jalan di Malaysia ni belong to JKR, JKR Road. Yeah. Okay, so in engineering and design ni, so this engineering consultant, dia akan design, dia akan check in term of structural part, yeah, structural design. Termasuklah infrastructure and infra design. Okay, so architect ni dia dah buat all the dia punya proposal, dia akan keluarkan, dia panggil architecture drawing, and architecture drawing. So architecture drawing ni dia tak di, maksudnya dia detail in term of architectural part. Contohnya dia punya fasad system, bangunan tu punya bentuk, rupa bentuk macam mana, landscape dan sebagainya. And dia melibatkan aesthetic value of that particular building, kan? Okay, so architect dia akan liaise dengan engineering consultant ni, engineers lah, kan, in term of dia punya keperluan bangunan tersebut, in term of, and then engineering civil engineer dia akan tengok in term of structural design and infrastructure design lah, kan, and then MNE, kan, MNE dia akan tengok in term of mechanical equipment yang perlu diinstall, dan keperluan electrical yang perlu diinstall di dalam bangunan tersebut, dia akan design. And dia akan buat design juga. This is just a brief. Actually detail lagi, kan. Just nak bagi you kefahaman dekat mana peranan civil engineers ni, kan. Dekat sini pun you dah belajar beberapa subjek yang berkaitan dengan traffic impact assessment. And you ambil lab traffic, you akan buat count traffic, kan. You akan buat you ambil environment, you akan check noise level dan sebagainya. So melibatkan proses EIA ni, Environmental Impact Assessment. Okay, next is third stage. Third stage is after engineering design. Okay, after engineering design ni, of course, dia akan produce the, dia panggil apa? Engineering drawings. Kan, drawings lah, dia akan produce an engineering drawing selepas dia buat all the analysis, kan. Kalau you all belajar RC design tu, kan, selepas you buat load distribution, kan, load distribution method, after you buat load distribution method tu, you buat moment, and after you buat moment tu, you kira dia punya menggunakan BS. Kalau dulu saya belajar, saya buat BS 8110, sekarang ni EC, kan. And dia pakai EC, Euro code. So daripada Euro code tu, dia akan design the structural part, kan. Maksudnya keperluan beam tu size berapa, kan, keperluan beam size berapa, column size berapa, and dia akan check. Kalau RC design tu, dia akan start lah, and to check dia punya moment, capacity dan sebagainya, and then last kali dia akan produce an engineering drawing yang selepas dia dah buat the detail analysis lah. Selepas dia buat detail analysis, dia akan create the engineering
drawings. Okay, architect dia produce the architecture drawings, engineers dia akan produce an engineering drawings, dan termasuklah MNE. And MNE dia akan produce an engineering drawing for their part lah, and for their part. For civil, dia akan produce the structural element, dia akan produce the detailed drawing for beam, for column, for foundation dan sebagainya. And kalau projek tu ada jalan, dia akan produce the detailed drawing cross section jalan tersebut. Okay, termasuk longitudinal section dan sebagainya. Okay, untuk infra design. Okay, and then after that, after they produce all this, they goes to procurement. And procurement ni, ni start you punya subjek berkaitan procurement ni, dia nak serahkan kepada pihak kontraktor, kan? Sebelum dia nak serahkan kepada pihak kontraktor, dia tu dia akan produce contract document lah, kan? And this is just a brief, kan? Contract document and contract document. So in the contract document, kan, dia kena ada bill of quantity, dia kena ada specification, and dia kena ada drawings lah, and drawing and etc etc, berkaitan yang lain-lain. Okay, so this is the procurement part, and the procurement part. So selalunya pihak QS yang akan buat benda ni, man. QS yang akan buat benda ni, and unless kalau projek tu tidak melibatkan projek bangunan, dia semata-mata projek infrastructure, and civil engineers yang akan produce this contract document. Civil engineers yang akan produce this contract document. So this contract document must consist of BQ, specification, drawing and etc. Okay, specification telah disediakan oleh pihak architect dan juga pihak CNS tadi, kan? So you just ambil saja daripada pihak engineering and architect tadi. Okay, drawing pun sama, kan? Drawing pun sama, telah disediakan di peringkat awal tadi. And this is the normal contract lah. We talk about the traditional contract. Okay. So BQ ni, kan? BQ ni yang QS perlu sediakan. So in order to produce a BQ, you kena buat taking off. And taking off tu apa? And it's a computational method to get the quantities and after you get the quantities, you akan dapatkan dia punya cost. And so that is the BQ. And you produce a BQ. And you nak produce a BQ, you kena buat taking off lah. And okay, you kena buat taking off. Maksudnya you nak mencari quantity, banyak mana quantity reinforcement bar nak pakai untuk projek tersebut. Banyak mana quantity of concrete nak pakai. Kan? So that's why in order to buat taking off ni, you kena ambil drawing, and referral you is drawing daripada engineering drawings and also architecture drawings, and you akan buat detail. And so engineering drawings selalunya you akan dapatkan the detail dimension of, katakan beam you size berapa, ni katakan 6 meter, kan, cross section dia katakan 250 kali 125, kan. So this is the cross section of the beam. So quantity of the concrete untuk beam size, katakan this is B1, and B1 punya beam. So you akan tentukanlah quantity dalam dengan melihat drawing tersebut, dengan melihat drawing tersebut. Okay, so dekat detail drawing ni selalunya kalau RC design ni, dia ada reinforcement bar, dan berapa banyak reinforcement bar yang ada kat dalam ni. So you kena kira pula reinforcement bar kat dalam ni ada berapa,
And then you can translate dia dalam bentuk quantities. Itu yang saya cakap tadi. Dalam bentuk meter cube, meter square, meter, kg, and etc. etc. And numbers dan sebagainya. And then you translate into cost. So this is peranan QS. And okay. So selepas dia dah buat all this taking off, dia akan transfer dekat dalam BQ. And so in order to produce a BQ, that's why you kena produce, you kena follow the standard method of measurement, standard method of measurement and standard method of measurement to produce a BQ. And kalau you tengok BQ, and BQ ni ada beberapa kolom, and beberapa kolom. First column is column numbers, column description of work, dia panggil description of work, and quantity unit, and quantity unit amount and rate and amount, rate and amount. Okay, ini je saya brief, nanti you all akan tengok apa nama dia punya dalam slide lah. And description of work nombor satu, and katakan description of work, description of work untuk kerja-kerja konkret lah kan, concreting at column C, column C1, and concreting at column C1 quantity dia katakan 10 meter cube, and 10 meter cube unit dia meter cube. Then rate untuk concrete grade, katakan grade 30, harga dia you letaklah dalam berapa, RM200, and so you multiply 200 kali 10 2000, and so this is baru satu item, and we're talking about and construction of apa nama menara TRX kan, this is baru kerja-kerja konkret, you tak masuk lagi kerja-kerja architecture. So dia ada beberapa bil lah, and beberapa bil, dan you end up you akan dapatkan cost, total cost of the project, total cost of the project, and you dapatkan total cost of the project. Katakan project tu bernilai 100 juta kan, 100 juta lah. Standard lah, 100 juta ni projek-projek kecil je lah. 100 juta untuk building yang kecil, 100 juta tu. Okay, 100 million. Okay. So you sebagai QS for consultant and QS for the client, you dah tahu dah harga dia 100 juta. And then, dalam contract document, sebelum terjadinya contract document ni, dia panggil, dia panggil apa? A tender document, kan? Sebelum terjadinya contract document, dia panggil tender document. And contract document ni dah ada, dia panggil dah ada dah ada contractor. Tender document sama juga content dia ada BQ, dia ada draw, dia ada spec, specification and ada drawing and etc. And which is nanti kita akan tengok in detail. Okay, so dalam BQ ni, dalam tender document ni, and selalunya kita tak akan letakkan harga, kita hanya letakkan quantity saja. And harga kita akan rahsiakanlah, and then kita akan buka tender kepada syarikat-syarikat yang berminat. And selalunya kita akan iklankan this tender lah, iklankan this tender, and then all the contractor yang interested to bid for this project, dia akan beli tender document ni, dan dia akan isi. And dia akan isi dokumen tender tu, kan? Dia akan isi harga, then dia akan bid for the tender. So dia akan adalah dekat situ tender tender date, and bila submit last date to submit this tender document. After that they evaluate, dia akan evaluate berdasarkan competitive bidder. So sampai competitive bidder tu barulah terjadinya contract document, kan? Maksudnya dia dah dia dah assign contractor. Bila ada contract document ni, maksudnya dah ada contractor yang dapat. So that is, dia panggil procurement stage lah. And this, that is the procurement stage.
and that is the procurement stage. Then after that, the fourth stage after the procurement stage, selepas contract document, and selepas contract document maksudnya dah ada contractor tu, dah ada, we goes for construction stage. In construction stage, this is the construction stage lah, and where the contractor akan execute for physical work. Dia akan buatlah project tu berdasarkan contract document yang dia dah tanda tangani di peringkat procurement stage tadi tu. Okay, so mengikut dalam contract document ni, dia adalah BQ, dia ada drawing, dia ada specification yang contractor tu perlu di follow, perlu follow. Okay, so contractor selalunya kalau projek besar-besar ni, dia akan akan dibayar secara progress, monthly claim. So setiap bulan contractor tu berprogress dan client akan bayar. And okay, client akan assign dia punya CNS consultant untuk jadi lead consultant untuk projek ni, and lead consultant yang diketuai oleh selalunya resident engineer lah. Resident engineer tu dia akan tengok in term of work progress, in term of quality control, betul tak contractor tu buat apa-apa yang berkaitan dengan design. Dia akan balik kepada contract, consultant yang design tu, so dia akan buat supervision, dan dia akan verify claim dan sebagainya di peringkat construction ni. Okay, and then after that, sampai siap projek ni, dia panggil kan operation and maintenance, and operation and maintenance. Okay, operation and maintenance ni bermaksud projek you dah siap, dah handover kan, client dia akan akan operate and maintain the building, ataupun kalau projek tu melibatkan bridge, dia akan maintain the bridge tu lah kan. And then after that, last kali dia panggil, after operation and maintenance, dia panggil refurbishment, ataupun kalau dah cukup masa, dia akan demolish, dia akan meruntuhkan bangunan tu, dia akan buat balik kan. Okay, so this is the general kata construction project life cycle lah kan. But now dia tak, sekarang punya teknologi dia tak, dah tak go for demolish, dia maybe refurbish balik, dia maybe refurbish balik kan. So the new technology, dia boleh nak refurbish balik bangunan tersebut kan. Sebab bangunan selalunya di design up to kan 50 to 100 years, bergantung pada bangunan tersebut kan. And so maksudnya kalau jurutera profesional yang endorse drawing tu kan, endorse drawing tu, and IR yang endorse drawing, katakan yang endorse the project tu, so bila di design tu, dia akan, dia kena pastikan dia punya design tu up to 100 years, maksudnya dia sign mati lah kan. Kalau apa-apa terjadi dengan projek dia, apa-apa terjadi pada struktur bangunan tersebut, dialah yang akan dipertanggungjawabkan kan, dialah yang akan dipertanggungjawabkan. Kalau salah design, so dia yang akan dipertanggungjawabkan. Okay, kalau berlaku runtuhan dan sebagainya kan. Okay, so that is the overall overview of construction project life cycle. So itu yang saya cakap, construction project life cycle, dia berbalik. After dia demolish ni, dia berbalik nak buat bangunan yang baru, dia berbalik kepada conceptual stage ni balik kan. Okay, selalunya kalau kawasan-kawasan yang contohnya macam Hong Kong, Singapore kan, selalunya dia akan demolish bangunan tu, dia buat bangunan yang baru lah kan. Dekat Malaysia pun ada banyak bangunan yang telah di demolish kan, contohnya flat berkeliling dan sebagainya, demolish dan dia buat yang baru kan. So dia melalui proses ni lah, dia melalui this process, construction project life cycle. So you punya subject kan, civil engineering world ni, dia memang balik-balik dia akan terlibat dalam setiap construction project life cycle. After you graduated kan, you akan jadi salah seorang pemain dalam this industry, unless you keluar daripada this industry lah, and unless you keluar, you tak mau terlibat langsung kan. So kalau you dalam bidang construction industry, you kalau you tak jadi civil engineer, you akan jadi environmental engineers yang akan check the environmental impact assessment
and you akan jadi resident engineer, akan tengok dalam construction stage ni, and you akan jadi sometime you akan jadi a structural design dekat office saja, and so you punya, you akan fit you punya RE, you punya design dan sebagainya, ataupun you jadi authority and you jadi jurutera majlis daerah Kuala Selangor, you just sign je without tengok apa-apa, then kemudian salah and you dah approve benda yang salah kan. So after you graduate, make sure you berperanan sebagai jurutera awam yang baiklah. And kalau you jadi jurutera perbandar, majlis perbandaran, you check drawing betul-betul kan, sama ada meet the requirement ke tak dan sebagainya. Kalau tak, dia jadi masalah kepada masyarakat setempat. Kalau you jadi jurutera JKR, you make sure you buat kerja betul-betul, check the detail, check masa construction tu, make sure dia buat kerja dengan berkualiti mengikut spesifikasi yang dikehendaki kan. So that will be orang kata you berperanan dalam masyarakat lah kan, walaupun you tak orang kata you berperanan sebagai masyarakat yang baik kan. Okay, so that's all untuk construction project life cycle. Okay, this is overview of kita punya subject. So kita punya subject ni melibatkan this one. So melibatkan procurement, which is you akan produce a BQ and you akan produce a tender document and then translate to a contract document. Okay. So ada apa-apa soalan? Okay, sir. Ada apa-apa soalan? Saya tak ada, sir. Okay, so far ada 37 kan. So after this dia memang auto capture your attendance ni kan, dalam bentuk Google Meet attendance. Okay, so esok saya dah nak tengok you all punya group tu kan. You all dah ada 5 orang maximum dalam satu group yang you all dah buat. Okay, apa lagi? Group kan, tu nak ada dalam WhatsApp? Boleh, tak ada masalah. You all boleh menggunakan platform group WhatsApp yang official ni untuk you buat. Tapi make sure you all punya group B3 dan B4 je lah, janganlah campur B1 pula kan. Saya tak sure you all tahu tak kawan-kawan you yang lain kan. Hopefully you tahu lah kan, sebab dia punya attendance tu still